total untuk cari perbezaan antara mean mengikut demographic factors, dan kemudian kita akan melihat korelasi lah antara setiap variable. Dah ready belum? Dah eh. So pertamanya kena tengok dulu variable anda mana satu yang dalam bentuk apa. So yang ini age eh. Age ni adalah penipuan belaka lah sebab dia bukan dalam bentuk scale. Sebenarnya dia dalam bentuk kategori. Nampak ni? Ini kategori eh. Yang ini pun sama, kategori, kategori, kategori. So kita ada empat variable. Okay. So analisis yang pertama kita perlu buat adalah kita perlu tahu adakah data kita ini bertaburan secara normal ataupun tidak. So pergi kepada analyze, descriptive dan explore. Faham tak? Explore tu maksudnya explore lah. Dah explore belum? Dah explore belum? Dah eh. Ha, siapa nak follow boleh follow. Siapa yang unfollow pun saya tidak ada masalah. Jangan unfriend je sudah. Ha, okay. Kemudian anda pergi kepada analyze dan pergi kepada descriptive statistic, explore. Masukkan variable anda yang pertama namanya adalah B total. Betul? Ke dalam dependent list. Kemudian klikkan plots. Ambil histogram dan normality plot with test. Okay, follow eh. Kemudian tekan continue dan tekan paste. Saya tak tekan okay eh. Saya tekan paste. Paste ni adalah tuyul. Paste eh. So apabila saya tekan paste, maka dia akan keluarlah data seperti yang saya tunjuk tadilah. Allahumma salli ala Muhammad. Sekejap, saya kena tutup ini. Okay, ini adalah contoh dia punya syntax. So syntax ni lah yang saya akan save. So group awak apa nama? Batuk-batuk. Ha, tengok tak dapat dah. Early morbid. Group nombor? Group? Tiga. Nama group lupa. Bagus kan? Okay. Seterusnya kita akan buat analisis yang berkenaan. So analisis ni saya hanya perlu highlightkan mana data yang berkenaan dan saya akan run. Tekan button yang warna hijau tu. Okay. Untuk kita lihat data kita normal ataupun tidak. Button hijau yang mana ni? Sebesar-besar alam warna hijau ni. Kau tak nampak. Sabar je lah. Okay, so ini adalah data kita. Nampaknya data ini macam bertaburan normal. Macam-macam bertaburan normal. So, kita boleh assume this data is normal. So, saya tak save pun output ni. Saya hanya tekan no sahaja. Begitu saja. Eh, mana? Mana? Ya. Yang penting adalah kita punya syntax. Step pertama selesai. Sebab itu dalam syntax ni, awak boleh letakkan nama di atas ini. Normality. Sebagai step pertama. So, step kedua awak boleh letak sempang ke kan? Cari beza antara variable. So cari beza antara variable ni, cara dia yang pertama awak nak cari beza antara this one right. Kita nak tengok beza, ada tak perbezaan mean antara gender. Sebab gender adalah data yang dua group, betul? Gender dua group kan? Okay, kau je lah. Alright, lepas tu awak tekan OK ke? Tak payah tekan OK, tekan paste. So, saya tekan paste. Bila saya tekan paste, dia dah masuk kat situ. Okay, siap. Ha, awak tekan OK tadi kan? Awak dah lupa tekan apa? Tak apa, reda je lah. Sekali lagi saya ulang. Analyze, compare mean, independent sample t-test. Okay, follow eh. Lepas tu masukkan B total. Awak punya total lah yang awak nak. Tak payah buat banyak-banyak. Buat satu-satu dulu. Lepas tu masukkan variable yang ada dua je faktor dia. Iaitu jantina lah sebagai contoh. Okay. Kemudian saya tekan OK ataupun paste. Nah, jangan letak H sebab H lebih daripada dua group. Define your group ni. Define your group. Define your group here. One and two. Okay. Continue and paste. Nah, alright. Selesai. Setelah selesai kita pergi kepada cari beza faktor yang lebih dari dua group. Okay, cara dia macam mana? Sama je. Analyze, compare mean, one way, ANOVA. So, saya nak tengok apa? Ha, ni group ni sangat mudah lah sebab dia straightforward. B total. So, saya akan tengok yang pertama sekali adalah H. H group awak ada lebih daripada dua group kan? Hmm, ke kau pun tak confused? Dua je. 20 hingga 30, 31. Dua je? Okay, oleh kerana H mereka adalah dua grup sahaja. Jadi saya pemalas. Faham? Saya copy toyol yang atas ni dan saya paste di bawahnya. So saya tukar gender ni kepada perkataan lain. Namanya apa? H. Selesai masalah.
Faham tak? Tapi pastikan nama tu sama eh. Ah, nampak? Ni salah. Kena tekan A-G-E dalam huruf kecil. Pandai. Huruf kecil. Barulah dia boleh baca. Dan contohnya saya highlight ni yang ni. Saya run. Dia akan bagi dua-dua sekaligus. Senang. Tak payah pening kepala. Nampak? Kan? Terus dapat dua-dua ni kan? Table ni. Okey. Tutup. Nak save ke? Tak payah save. Okey. Kemudian cari beza faktor yang lebih daripada dua grup. Contohnya adalah menggunakan ANOVA. Apa tadi? Years of working experience, right? So, you go here and then ambil educational levels. Educational level adalah lebih daripada dua grup, betul? Kemudian pergi kepada post hoc, tekan pada turkey, tekan continue dan option. Option ni awak ambil descriptive, homogeneity of variance dan means plot. Okay, dah. Dah tekan continue dan jangan tekan okay terus, tekan paste. So, selepas tekan paste, maka dia bagilah data yang berkenaan. Lepas itu saya nak buat untuk variable yang seterusnya. Pemalas. Saya tekan copy paste. Saya tukar nama sahaja. Nama pun saya malas nak type. Saya pergi dekat variable ni. Saya ambil nama dia. Copy. Saya paste nama dia je. Settle. Faham? Itu cara dia. Pakai syntax. Selepas itu siaplah saya punya data analysis untuk cari beza antara dua grup. Habis. Alright, objektif yang seterusnya apa dia? Itu je lah kan, objektif je kan. Dah tak ada apa lagi yang susah kan. Satu lagi adalah association, betul tak? You nak tengok association. So, association yang you nak tengok adalah menggunakan cross-tab. Analyze descriptive cross-tab. Analyze descriptive cross-tab. So, dalam cross-tab ni senang sahaja, column mestilah DV. Carilah DV awak. DV awak adalah btotal.cat. Kemudian masukkan variable yang berkenaan. Saya tak nak awak pening kepala, saya masukkan satu-satu. Saya try H dulu. Kemudian saya ambil statistik, saya pilih tiga makhluk utama. Chi-square, contingency coefficient, pi and Cramer's B. Tekan statistik, pilih tiga yang atas tu. Ha, chi-square, pi dengan contingency coefficient atas dia. Yes, you nak klik semua sekali boleh tak? Boleh, silakan. Kalau tafadhal mashkura. Tapi kau sendiri interpret faham. Selesai, saya tekan continue dan saya pergi kepada cells. Dekat cells ni, saya pilih column untuk hasilkan percentage. Nak klik semua sekali, boleh? Boleh. Tapi kau pandai sendiri interpret. Ha, ini yang biasa dipakai. Kemudian saya tekan OK. Oh, tak nak. Saya nak tekan paste. Saya tekan paste. Okay. Selepas saya tekan paste, maka dia telah generate satu benda namanya age by total. Lepas tu, saya copy je lah. Saya copy benda ni. Saya malas kan? Saya tukar. Age ni kepada gender, betul tak? Gender. Tapi pastikan gender tu betul lah aja. Aja gender dia huruf besar depan G tu. Ha, itu cara dia. Dengan saya buat balik satu-satu. Kan macam leceh kan nak ask pergi ke zoo ni. Lepas tu pergi cari macam nak tenang nak cari mana tak jumpa, betul? Jadi cara nak senang awak hanya buat kalau nama panjang-panjang sangat ni mungkinlah. Tak payah copy paste lah kan. Tapi nama-nama yang pendek tu awak boleh terus buat habis semua. Okay. Lepas tu buat lagi satu. Analyze, descriptive, cross-tab juga. Saya tukar yang ini kepada years of working experience dan saya tekan paste. Maka segalanya telah siap. Bila dah siap semua, saya tulis di sini habis. Faham? Save. Lepas tu control A, saya run semua sekali. Semuanya telah siap. Biar dia proses dulu. Siap semua. Okey, siap. Bila dah siap, maka saya akan export. Saya akan export data ini kepada dalam bentuk apa nama ni? Awak punya group apa? G2 eh? G3. Apa tadi? Early morbid. Era pula dah. Early morbid. Siap. Dah siap, maka awak akan dapat awak punya hasil dalam Excel. Awak boleh happy lah. Tapi nak lebih bagus, awak asingkan. Buat different group dulu. Lepas tu, chi-square buat lagi satu kali lagi. So, ada dua Excel. Satu Excel untuk cari beza. Satu Excel untuk cari association. Pandai. You all memang sudah pandai. Yang descriptive statistik, saya tak payah tunjuk. Sebab you semua dah tahu nak buat kan? Descriptive statistik yang you biasa buat, apa dia? You setakat tengok frekuensi kan? Contoh, macam yang kawan kita buat ni. Kita nak tengok descriptive statistik untuk mendapatkan
nilai min bagi setiap soalan kan, contoh. Nah, yang ini senang je, B1 sampai B18. Masukkan. Kemudian awak tekan paste jugalah. Nah, ini semua analisis tambahan lah. Bukanlah analisis tambahan, analisis yang tak penting pun untuk saya tunjukkan kepada kamu sebab awak boleh buat sendiri untuk dapatkan hasilnya. Okey. Nah, walaupun awak dapat tu cara macam sekali awak lah kan. Awak semua faham kan maksudnya? Okey, ini contoh minimum maksimum bagi setiap satu soalan lah dan jawapan dia untuk min bagi setiap soalan. Okey. Lepas tu awak nak tengok min bagi setiap satu soalan dari segi yes no dia. Misal kata kan, awak boleh pakai frequency B1 sampai B18. Tadi tu nak tengok setiap satu punya response in terms of dia mean. Now kita nak tengok in terms of dia frequency. Siapa yang ada tendensi untuk menjawab ini dan itu. So boleh nampak lah. True, false, true, false, true, false, true, false, true, false ni. Contoh. Okay. Jelas ke tak jelas? Sebab itu jangan sesekali simpan awak punya output. Tetapi simpanlah awak punya sin. Syntax. So yang ni pun saya akan simpan. Nanti saya akan sharekan awak syntax ni. So awak boleh dapatkan lah. 1 kilobyte, RM2.50. Okay, itu saja untuk grup yang berkenaan. Awak dah nampak eh apa nak buat? So nanti bila keluar result. Contoh, tengok ni. Bila keluar result dalam bentuk Excel seperti ini. G3 kan? Early morbid. So awak boleh terus manipulate. Sebab awak buat mean dengan standard deviation, senang. So siapa yang buat median dengan IQR, kena rujuk kepada kumpulan 2. Saya dah tunjukkan tadi, kumpulan 2 punya toyol. Dia ada split-split file, split-off, split-file, split-lagi, split-off. Awak copy je daripada dia orang punya. Manipulate accordingly, jangan salah letakkan nama variable awak. Okay, contoh macam nak buat laporan kan. Awak pun pemalas juga kan, macam saya. So awak malah nak fikir banyak, awak terus ambil ini semua contohnya. Awak dah boleh terus ready untuk letak di dalam satu jadual yang khusus untuk dibuat analisis. Values and number reformatting. Kemudian awak boleh ready untuk ambil. Yang ini nak ambil yang atas ke? Yang row atas ke? Row bawah? Siapa tahu? Ke nak ambil row-row your board? Yang mana satu? Atas. Pandai ya. Betul puan. Sebab nilai Levin statistik ni lebih besar daripada 0.05. Therefore you must focus yang up here. So you can just copy this one because you are so lazy, right? You have lots of assessment that you want to go. Then you are finishing all this thing in one go. Finish already. So you are going to copy all of this information inside your what? Inside your word. Very good. So this is the statistical value. So awak pun rasa malas nak tukar dia daripada dua tempat perpuluhan. Awak boleh ask the computer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Awak boleh ask the computer to do it for you. So you can just do like this. Format cells and then letak dua tempat perpuluhan lah. Ini memang lambat sikit lah. Memang komputer pun sama je. Okay, ni dua tempat perpuluhan. Selesai. Kalau nak lebih cun, biarkan dia semua dua tempat perpuluhan. Jadi siapa yang paste kat situ, dia akan jadi dua tempat perpuluhan. Selesai untuk yang pertama ni. Yang ini untuk apa? Gender dengan, age dengan B total. Lepas tu, gender dengan B total pula kan? Gender dengan B total. Ini contoh. Education. Oh, education pun dua group. Oh, sebenarnya dua group. Kau ni, aku rasa nak stylet kau tahu. So, salah tau sebenarnya. Ya Allah, saya telah melakukan kesalahan yang amat besar kerana saya telah tersilap analisis ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya perlu ulang suara semula. So, education level ni sebenarnya dua group. Oleh itu, kena delete lah yang ini. Tak betul eh. Ni semua korang punya pasal lah ni. So, yang betul tiga group apa? Years of working experience. Sabar je lah tu. So, education ni pun dua group. Sebab apa dia orang buat dua group? Siapa tahu? Sebab dia orang nak senang. Faham? Apa dia? Pandai-pandailah. Okay, settle. Ini awak punya yang sebenarnya. Okay, so kena rerun balik lah sebab salah tadi kan? Alright. Ada groups? Any question or anything to ask? Please ask now before I...